Oke, taksonomi pembelajaran kita semua alami sejak dari kecil lagi. Jadi apa dia itu belum taksonomi? Self knowledge. Mary Forehand from the University of Georgia provides a guide to the revised version, giving a brief summary of the revised taxonomy and a helpful table of the 6 cognitive processes. And 4 types of knowledge. Okay, itu tadi topiknya kita sekarang ni yang penting kita tahu dalam belum taksonomi ini yang original kemudian yang dah di tambah baik semuanya kita bawa ringkasan pada ni. Ini yang kita kena tahu. Okey. Yang bawah ni remember. Mengingat. Itu boleh. Recall facts and basic concepts. Define, duplicate, list, memorize, repeat and say. Ini untuk keupayaan kita mengingat. Recall facts. Jadi boleh mengingat fakta. Apa yang kita belajar dalam basic concept. Lepas tu boleh melibinasikan, okay, replicate, menyenaraikan, mengingat, mengulang dan memberi pendirian dalam untuk mengingat apa-apa yang kita belajar. Setelah kita cukup yang ini, kita boleh naik ni tangga di atas ni untuk memahami, understand. Berarti kita boleh explain ideas or concepts. Classify, describe, discuss, explain, identify, locate, recognize, report, select, translate. Jadi, explain ideas or concept ni boleh kita jelaskan idea ataupun konsep daripada ilmu ataupun pengetahuan yang kita belajar daripada basic tu. Okey. Bila kita dah ada dua ni, baru kita boleh apply. Use information in new situations. Execute, implement, solve, use, demonstrate, interpret, operate, schedule, sketch. Okey. Sketch ni boleh melakarkan, schedule ni boleh menjadualkan, boleh operate, boleh kita guna pakai. Boleh terjemahkan, interpret. Boleh demonstrate, kita boleh buatkan dia punya demo. Boleh menggunakan, kita boleh menyelesaikan. Okay. Boleh kita menggunakan apply ni bermaksud use information in new situations. Maksudnya kita boleh apply apa yang kita belajar tadi daripada basic. Setelah kita faham betul, baru kita boleh apply. Bila dah ada, 1, 2, 3 ni, kita nak yang keempat ni. Analyze. Draw connection among ideas. Differentiate, organize, relate, compare, contrast, distinguish, examine, experiment, question, test. Yang sini pun mustahak sangat. Kalau sampai peringkat ni, memang banyak pengetahuan dia. Draw connection among ideas. Maknanya dia dah boleh mengeluarkan idea, dah boleh mengajar diri dia untuk memahami apa yang basic dia belajar. Lepas tu konsep-konsep tadi boleh diguna pakai, boleh diterjemah, boleh diselesaikan, boleh didemokan, okay. Boleh diimplementkan dalam apa-apa keadaan. Boleh melakarkan hubung kait daripada idea-idea tadi tu. Dan dia boleh relate dan dia boleh apakah jalin yang ada antara idea-idea tadi itu. Lepas kita boleh analyse, kita akan naik kepada evaluate. Justify, stand on decision. Appraise, argue, defend, judge, select, support, value, critique, weigh. Jadi sekarang ni, justify, stand on decision. Maksudnya kita boleh mempertahankan apa kenyataan kita tu berdasarkan bukti-bukti. Okey. Kita
boleh menjelaskan apa yang kita tuturkan. Kita boleh mempertahankan berdasarkan fakta-fakta yang kita tahu, yang kita faham, yang kita dah apply, yang kita dah analisa, yang kita dah kaji. Di kat situlah kita boleh evaluate. Kita boleh berdebat. Bukan untuk gaduh, tapi untuk perbuatan sehat, berbahas, berbahas ataupun berdiskusi. Okey, peringkat ni dah kira lebih hebat, jauh dah naik peringkat 5. Dan akhirnya sampai pada peringkat 6, create, produce new or original work. Kita boleh, bila dah peringkat ni, kita dah boleh design, kita dah boleh assemble, construct, conjecture, develop, formulate, author, investigate. Kita boleh investigate, kita boleh siasat balik. Kalau ada satu-satu kenyataan daripada ilmu cerita, pengetahuan tu, yang kita faham, yang kita dah apply, yang kita dah analisa, yang kita dah bahaskan, kita boleh siasat kebenaran fakta itu, kebenaran fakta. Okey, yang kita boleh tulis, yang kita boleh mula buat komposisi, boleh kompos. Dan maknanya kita boleh mengarang, boleh mengarang sesuatu bidang pendidikan itu dalam taksonomi pembelajaran. Lepas itu kita boleh develop, kita boleh membentuk, membentuk satu yang lebih baik daripada yang basic. Mana kita boleh keluarkan idea-idea kita, kita boleh memberikan penerangan yang lebih jelas. Apa yang kita ingat, apa yang kita faham, apa yang kita dah guna pakai, apa yang kita dah buat perbandingan, kita dah uji dan kita telah berbahaskan sesuatu topik tu untuk kita dekat atas construct, untuk kita design ataupun assemble. Jadi peringkat taksonomi ni yang diasaskan daripada Samuel Bloom, Profesor Benjamin Bloom, ini tahun 50-an. Jadi inilah konsep yang digunakan di seluruh dunia sekarang ni. Belum taksonomi daripada pengasasnya yang asal Benjamin Bloom. Okey. Semoga anda berapa suara. So, anda kena faham di manakah kedudukan anda dalam piramid Bloom taksonomi. Sekian, terima kasih.